Selamat datang ke The Deep Dive. Hari ini kita ada satu topik yang saya jamin akan buat anda berfikir panjang. Kita akan kupas satu kes mahkamah yang difailkan di Malaysia oleh seorang warga negara bernama Adam bin Ahmad bagi pihak dirinya dan ya kita semua seluruh rakyat Malaysia. Sebelum kita pergi lebih jauh, ada satu perkara paling asas yang anda kena faham betul-betul. Sebab kalau tak faham yang ni, anda mungkin akan salah faham keseluruhan perbincangan kita. Mesej utamanya ialah, ini bukan tentang dasar kerajaan. Ini tentang aduan jenayah. Dua perkara yang sangat berbeza. Misi kita hari ini adalah untuk memahami hujahan pemohon untuk jelaskan kenapa kes ini bukan sekadar isu pentadbiran biasa, tapi satu perjuangan yang menyentuh soalan paling fundamental. Apa artinya menjadi manusia? Betul. Skop kes ini sangat besar dan itulah yang membuatkannya penting. Pemohon mendakwa wujudnya satu agenda global yang merupakan jenayah terhadap kemanusiaan dan dakwaan ini yang dia bukan dibuat kosong. Ia disandarkan pada dokumen-dokumen rasmi negara kita sendiri dan juga dokumen antarabangsa. Jadi hari ini kita akan sama-sama bongkar lapisan-lapisan hujah ini seperti yang dibentangkan dalam dokumen mahkamah. Supaya anda faham kenapa pemohon percaya ini adalah satu perjuangan untuk kelangsungan hidup spesies kita, Homo sapiens. Okey, jom kita bedah siasat benda ni. Untuk faham, kita kena bezakan dulu antara mencabar dasar kerajaan dengan membuat laporan jenayah. Analogi mudah ya, katalah kerajaan naikkan cukai jalan. Anda tak setuju, anda boleh cabar di mahkamah. Itu isu dasar, isu polisi. Tapi bayangkan kalau anda dapat tahu ada satu rancangan untuk letak peranti kawalan dalam setiap kereta di Malaysia tanpa izin pemilik. Itu bukan lagi isu dasar. Itu dah jadi laporan tentang satu komplot jenayah yang mengancam hak dan keselamatan anda. Nampak tak bezanya? Dan itulah tepat sekali perbezaan yang dibawa oleh Adam Ahmad. Dia bukan kata saya tak setuju dengan dasar ekonomi 4IR kerajaan. Bukan. Dia kata saya menamakan satu jenayah terancang yang sedang berlaku dan jenayah ini jatuh di bawah undang-undang paling serius yang kita ada iaitu perkara 149 Perlembagaan Persekutuan dan bahagian VA Kanun Keseksaan. Ini undang-undang yang digubal untuk tangani ancaman keselamatan negara macam keganasan dan sabotaj. Jadi, isunya adalah ancaman fizikal kepada tubuh dan nyawa, bukan sekadar perdebatan polisi. Baik, saya faham beza jenayah dengan dasar tu. Tapi jenayah apa yang dikatakan di sini? Sebab istilah yang diguna pakai transhumanism dan internet of bodies bunyi macam filem fiction science. Macam mana benda ni boleh jadi satu jenayah? Inilah jantung kepada hujahan pemohon, transhumanisme, seperti yang dihuraikan dalam sumber, adalah satu agenda untuk mengubah fitrah atau sifat semula jadi manusia melalui teknologi. Kita bukan cakap pasal pakai jam pintar atau alat bantuan pendengaran tau. Kita bercakap tentang pengubahsuaian genetik yang kekal, implan chip dalam otak dan teknologi yang menggabungkan biologi kita dengan mesin. Klaus Schwab, pengasas Forum Ekonomi Dunia WEF, dipetik dalam affidavit sebagai berkata dan ini ayat penting, bahawa revolusi perindustrian keempat 4IR akan mengubah bukan sahaja apa yang kita lakukan, tetapi tetapi juga siapa kita. Wow. Itu ayat yang sangat berat. Mengubah siapa kita. Bukan setakat apa yang kita buat. Itu sudah cukup untuk buat sesiapa pun berhenti dan berfikir kan? tepat. Dan dari sudut undang-undang, hujah pemohon ialah sebarang percubaan untuk mengubah fitrah manusia secara paksa atau tanpa kerelaan termaklum adalah satu serangan. Serangan ke atas tubuh, ke atas kedaulatan biologi kita yang dilindungi di bawah undang-undang semula jadi dan juga perlembagaan. Ia bukan sekadar polisi teknologi macam kita naik taraf internet dari 4G ke 5G. Ini soal mengubah definisi manusia itu sendiri. Okey itu transhumanisme bagaimana pula dengan internet of bodies atau IOB bunyinya lagi menakutkan kan tubuh manusia secara langsung ke internet melalui uh, peranti yang boleh ditelan sensor yang ditanam di bawah kulit atau chip yang bersambung dengan otak hujahnya ini akan merevolusikan bidang kesihatan tapi dari perspektif pemohon ini adalah pencerobohan mutlak Bayangkan ni, syarikat insurans anda boleh naikkan premium serta-merta sebab sensor dalam badan anda kesan tahap kolesterol tinggi lepas anda makan malam atau majikan anda tahu anda tak cukup tidur malam tadi. Jadi badan kita sendiri dah tak jadi hak milik pribadi, macam tu ke? Dah menjadi satu not data dalam satu rangkaian gergasi yang dikawal oleh pihak lain. Data biologi anda, degupan jantung, tahap gula, malah mungkin corak pemikiran anda boleh dipantau, dikumpul dan dimanipulasi. Sebab itulah ia dibentangkan sebagai satu isu jenayah. Ia satu bentuk pencerobohan dan penguasaan ke atas aset paling suci yang kita ada, tubuh kita sendiri. Ia dah melintasi sempadan dari inovasi teknologi kepada jenayah terhadap kemanusiaan. Baik, sekarang hujah jenayah itu semakin jelas. Mari kita masuk ke dalam dokumen mahkamah itu sendiri. Dokumen tuntutan yang difailkan ini tebal beratus-ratus muka surat dengan hampir seratus kausa tindakan. Orang biasa tengok pun boleh pening kepala. Kenapa ia perlu begitu terperinci? Tak boleh ke buat ringkas-ringkas saja? Umum saja anda perlu membina kes anda bata demi bata. Jadi dokumen yang panjang tu sebenarnya satu keperluan, bukan kelemahan. Ia disusun dengan sangat sistematik. Mula-mula, kausa satu hingga sekian, ia namakan siapa pihak-pihak yang terlibat. Entiti global seperti WEF, PBB, WHO dan bagaimana agenda mereka digunapakai dalam dasar-dasar negara. Macam membina satu latar cerita kan? Teban. Kemudian, ia menyusun fakta dan kronologi. Peristiwa-peristiwa penting disusun ikut urutan. Dari simulasi pandemik macam Event 21 yang diadakan beberapa bulan sebelum pandemik sebenar, sampailah ke pelancaran dasar-dasar 4 IR di Malaysia. Selepas itu, barulah ia bentangkan bukti. Ini bukan pendapat, tapi rujukan terus kepada dokumen rasmi, buku-buku oleh pemimpin global dan laporan antarabangsa. Akhir sekali, ia kaitkan semua fakta dan bukti ini dengan undang-undang khusus, macam bahagian via, kanun keseksaan dan nyatakan apa yang dipohon dari mahkamah. Jadi, dokumen yang panjang itu adalah satu naratif undang-undang yang lengkap dan tersusun. Apa yang paling mengejutkan bagi saya bila meneliti sumber-sumber ni ialah dakwaan bahawa agenda ini sebenarnya tak disembunyikan. Betul ke? Rasmi kerajaan sendiri macam dasar 4IR negara, rangka tindakan MyDigital dan juga buku tulisan Klaus Schwab seperti The Great Reset sebagai bukti pengakuan terbuka. Dokumen-dokumen ini seperti yang didakwa dalam affidavit secara terang-terangan menyenaraikan teknologi seperti IOB, penyuntingan gen, antara muka otak komputer atau BCI dan identiti digital. Semua ni disenaraikan sebagai sebahagian daripada perancangan masa depan. Jadi hujahnya ini bukan konspirasi yang bersembunyi dalam gelap, niatnya diakui secara terbuka dalam dokumen polisi yang boleh diakses oleh semua orang. Betul. Dalam undang-undang jenayah, kalau suspek mengaku niatnya untuk melakukan sesuatu, itu adalah bukti yang sangat kuat. Pemohon berhujah bahawa elit global ini tidak berselindung, mereka beritahu dunia apa yang mereka rancang. Schwab sendiri tulis 4IR akan mengubah siapa kita. Hujah pemohon ialah kita patut ambil serius kata-kata mereka, kita patut melihatnya sebagai satu pengakuan niat untuk melakukan sesuatu yang jika dinilai melanggar undang-undang sedia ada yang melindungi fitrah dan hak asasi manusia. Okey, kalau dah ada aduan jenayah yang serius dengan beratus-ratus muka surat bukti yang dikatakan sebagai pengakuan terbuka, apa tanggungjawab mahkamah? Adakah mahkamah perlu tunggu jenayah tu berlaku sepenuhnya baru boleh bertindak? Apa yang menghalang siasatan dimulakan? Ini membawa kita kepada nadi permohonan pemohon. Di bawah Undang-Undang Malaysia, khususnya Seksyen 130C, dua kanun kesesaan yang berkaitan kesalahan keganasan, ambang untuk memulakan siasatan adalah sangat jelas. Undang-Undang tak perlukan bukti kukuh sehingga sabit kesalahan di peringkat awal ni. Ia hanya memerlukan sebab untuk mempercayai atau reason to believe bahawa satu jenayah mungkin sedang dirancang atau sedang dilakukan. Ini macam analogi laporan bom yang kita bincang tadi kan. Kalau ada orang telefon polis dan bagi laporan yang munasabah, ada bom dalam bangunan, polis tak akan kata buktikan dulu ada bom baru kami datang. Mereka akan terus siasat. Tepat sekali. Laporan yang munasabah dengan butiran yang cukup dan memberikan sebab untuk mempercayai dan pemohon berhujah, himpunan dokumen, petikan dan laporan setebal ini adalah jauh lebih daripada cukup untuk memenuhi ambang itu. Ini menjelaskan apa sebenarnya yang diminta oleh Adam Ahmad. Permohonannya sangat spesifik dan berfokus. Dia tak minta mahkamah terus menghakimi dan jatuhkan hukuman. Jadi apa sebenarnya dua perkara utama yang diminta? Pemohonan utamanya ada dua. Pertama, satu, perintah siasatan atau dalam istilah undang-undang dipanggil mandamus. Ini adalah perintah mahkamah untuk mengarahkan pihak berkuasa macam polis untuk jalankan siasatan rasmi terhadap ancaman ini. Kedua, satu deklarasi perlembagaan untuk mahkamah isytiharkan bahawa agenda transhumanisme ini seperti yang diakui dalam dokumen rasmi adalah bercanggah dengan kedaulatan negara dan hak asasi manusia di bawah perlembagaan persekutuan. Ringkasnya, dia cuma minta sila buka pintu keadilan dan arahkan siasatan. Tapi seperti yang kita tahu, kes ini telah ditolak di peringkat awal dan kini dalam proses rayuan. Dari perspektif pemohon, apa puncanya kes ini ditolak? Adakah sebab merit kes tu lemah? Macam hujah rayuan tu, bukan tentang merit. Hujah rayuan tu adalah tentang proses. Pemohon mendakwa proses di peringkat awal telah terhilaf dan beberapa falasi logik telah berlaku. Pada asasnya, hujah rayuan tu ialah mahkamah telah salah baca atau salah faham kes ni dari mula. Pertama, dakwaan falasi strawman. Mahkamah didakwa telah melayan kes ni seolah-olah ia cabaran dasar biasa, macam isu cukai tadi. Padahal dari awal lagi, ia dibentangkan sebagai satu aduan jenayah luar biasa. Jadi, mahkamah didakwa melawan hujah yang salah. Macam masuk gelanggang tinju untuk lawan Mike Tyson, tapi yang dilawan sebenarnya patung jerami. Lebih kurang begitulah. Kedua, kes ini didakwa ditolak atas alasan teknikal di mana format dan cara pemfailan lebih diutamakan berbanding substansi ancaman yang dikemukakan. Ketiga, apa yang dipanggil argument from incredulity. Hujah pemohon ialah kes ini mungkin ditolak sebab idenya kedengaran terlalu besar, terlalu radikal atau terlalu sukar untuk dipercayai. Dan akhir sekali, dakwaan willful blindness atau sengaja buat-buat tak nampak di mana bukti-bukti kukuh yang dibentangkan dalam affidavit seolah-olah tidak diindahkan. Jadi, rayuan ini adalah mengenai hak untuk didengar dengan betul. Jom kita fikir lebih jauh sikit. Kenapa kes ni penting untuk kita semua bukan hanya untuk Adam Ahmad sebagai pemohon? Apa implikasi yang lebih besar di sini? Implikasinya sangat mendalam dan ada beberapa lapisan. Pertama dan yang paling asas ialah tentang kelangsungan manusia semula jadi. Adakah kita sebagai homo sapiens mempunyai hak untuk kekal seperti sedia ada tanpa diubah suai secara genetik atau teknologi menjadi sesuatu yang lain? Adakah hak untuk kekal sebagai manusia semula jadi ini wujud dan perlu dilindungi oleh undang-undang? Kes ini memaksa kita untuk bertanya soalan itu. Dan kalau manusia itu sendiri berubah, apa jadi pada sistem undang-undang kita? Undang-undang kita kan ditulis untuk manusia. Itulah persoalan kedua yang sangat genting, potensi keruntuhan subjek undang-undang itu sendiri. Seluruh sistem perundangan kita, dari undang-undang jenayah hingga kontrak, dibina atas andaian subjeknya ialah homo sapiens. Kalau ada manusia separuh mesin yang melakukan jenayah, siapa yang nak didakwa? Orangnya ke? Atau syarikat yang buat chip dalam otaknya? Itulah soalan bernilai triliun dolar. Undang-undang kita sekarang tiada jawapan. Adakah konsep niat jahat atau mens rea yang jadi asas undang-undang jenayah masih wujud kalau tindakan anda dipengaruhi oleh algoritma yang ditanam dalam badan anda? Seluruh asas keadilan jenayah kita boleh runtuh. Sistem perundangan kita langsung tak bersedia untuk ini. Dan ada satu lagi bahaya yang disebut dalam sumber iaitu bahaya normalisasi. Ya. Ini mungkin bahaya yang paling dekat dengan kita sekarang. Bahaya menormalkan agenda yang didakwa jenayah ini melalui penggunaan bahasa korporat yang indah dan positif. Istilah macam inovasi, transformasi digital, pembangunan lestari, memperkasa manusia digunakan untuk membungkus agenda yang menurut pemohon pada dasarnya adalah satu jenayah terhadap kemanusiaan. Apabila sesuatu yang berbahaya itu dinormalisasikan, kita tak lagi nampak dia sebagai ancaman. Ia diterima sebagai kemajuan yang tak dapat dielakkan. Hujahan pemohon ialah kita kena namakan jenayah ini sebagai jenayah sebelum ia menjadi terlalu normal untuk dicabar. Jadi, bila kita kumpulkan semua ini, apa kesimpulan utamanya? Jelas sekali, pemohon Adam Ahmad bagi pihak rakyat Malaysia tidak meminta mahkamah untuk mengubah dasar atau menghentikan kemajuan teknologi secara total. Tidak sama sekali. Beliau hanya meminta mahkamah untuk melaksanakan fungsi asasnya. Untuk melihat bukti yang telah dibentangkan, mengiktiraf bahawa wujudnya sebab untuk mempercayai bahawa satu jenayah besar mungkin sedang dirancang. Dan seterusnya, mengarahkan pihak berkuasa untuk menyiasat. Sama ada dakwaan ini akhirnya terbukti benar atau tidak selepas siasatan dan perbincangan penuh, itu cerita lain. Itu tugas mahkamah untuk tentukan selepas semua bukti dibentangkan oleh kedua-dua belah pihak. Jadi pada dasarnya ini adalah perjuangan untuk hak untuk didengar? Tepat. Hak seorang warga negara atau sekumpulan warga negara untuk membawa kebimbangan mereka yang paling mendalam ke muka pengadilan. Dan untuk kebimbangan itu didengar dengan teliti dan adil. Terutamanya dalam isu yang menyentuh definisi kemanusiaan dan kelangsungan hidup kita. Kes ini sebenarnya sedang menguji sistem keadilan kita. Adakah sistem kita bersedia untuk mendengar dan menyiasat satu ancaman yang luar biasa sifatnya walaupun ia kedengaran tidak selesa atau sukar dipercayai pada mulanya? Kita telah lihat berkali-kali bagaimana teknologi boleh berkembang jauh lebih pantas daripada undang-undang yang sepatutnya mengawalnya. Ini membawa kita kepada satu persoalan penting untuk anda renungkan. Jika undang-undang yang kita ada hari ini direka untuk melindungi manusia semula jadi, tetapi teknologi sedang dalam proses mencipta manusia jenis baru, siapakah yang akan menulis undang-undang untuk masa depan itu dan adakah undang-undang itu masih akan melindungi anda.